الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلوات الله وسلامه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير. أما بعد فأقول. Kita teruskan lagi pengajian kita dalam perjumpaan yang ketiga dalam masih dalam peringkat muqaddimah. Belum masuk dalam maudhu' ilmu nahwu. Kita dalam muqaddimah yang kedua yang merupakan muqaddimah al-i'rab wal bina'. Kita dah ambil ta'rif al-i'rab. Al-i'rab huwa taghyiru awakhiril kalimi li ikhtilafi al-awamil dakhilati 'alayha lafzan aw taqdiran. Dan di dalam syarah didatangkan ta'rif al-bina' luzumu akhiri al-kalimati halatan wahidah. Kemudian qala al-musannif rahimahullah anwa'ul i'rab qala wa aqsamuhu arba'atun raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun falil asma'i min dhalika ar-raf'u wan nasbu wal khafdu wa la jazma fiha walil af'ali min dhalika ar-raf'u wan nasbu wal jazmu wa la khafdu fiha. Kita dah ambil ta'rif i'rab, kita dah bincang bina' dalam syarah. Sekarang ni ditaksimkan i'rab, ataupun kita boleh katakan aqsam, kita boleh sebut anwa', ataupun kita boleh sebut sebagai alqab. Aqsam i'rab ada empat: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falil asma'i min dhalika raf'u wa nasbu wal khafdu. Isim hanya mengambil tiga: raf'u, nasab dan khafad. Wala jazma fiha, tidak ada jazam bagi isim. Walil af'ali min dhalika raf'u wa nasbu wal jazmu wa la khafdu fiha. Fi'il juga ambil tiga: raf'u, nasab dan jazam, tidak ada khafad pada fi'il. Wa aqul, kata syarih, anwa'ul i'rab allati taqa'u fil ismi wal fi'li jami'an arba'ah. Bahagian-bahagian i'rab yang berlaku pada isim dan fi'il hanya empat. Dia sebut fi'il dan isim sebab apa? Haraf semuanya bina'. Jadi yang berlaku i'rab ni hanya pada isim dan fi'il. Yang pertama ar-raf'u, al-thani an-nasbu, wal-thalis al-khafdu, wal-rabi' al-jazmu. Wa likulli wahidin min hadhihi al-anwa'il arba'ah ma'nan fil lughah wa ma'nan fi istilahin nuha. Setiap satu tadi tu ada ta'rif pada bahasa, ada ta'rif pada istilah. Amma ar-raf'u, rafa' pada bahasa, fahuwa fil lughati al-ulu wal-irtifa'. Maksudnya kalau kita nak buat ayat biasa, tak kena mengena dengan nahwu, kita sebut rafa' tu. Maksudnya aku mengangkat. Al-ulu wal-irtifa', tinggi dan mengangkat. Adapun dalam istilah nahwu, bila sebut rafa', bukan maksud angkat, tetapi taghayyurun makhsusun. Ini istilah. Rafa' dalam nahwu bukan baris depan. Rafa' tu bukan baris depan, tetapi dia adalah taghayyurun makhsus. Satu perubahan yang khusus. Alamatuhu dhammah, tandanya adalah dhammah. Jadi rafa' bukan dhammah. Dhammah, rafa' tu adalah satu keadaan. Yang mana kita nak kenal keadaan tadi, alamat utamanya adalah dhammah. Tapi kemungkinan bukan dengan dhammah. Wa ma naba'anha, kadang-kadang alamat yang boleh menggantikan dhammah. Ada tiga alamat, kita akan bincang dalam bab selepas ni, yang boleh menggantikan dhammah: waw, alif dan nun. Maksudnya rafa' tu bukan tanda, bukan baris hadapan, tapi rafa' tu adalah satu perubahan yang berlaku. Macam mana nak kenal perubahan tadi? Alamat dia baris hadapan ataupun tiga alamat ganti. Tiga alamat ganti tu waw, alif ataupun nun. Wasata'rifu qariban ma yanubu 'anid dhammati fil faslil ati insya-Allah. Dia kata alamat ganti tu dia akan bincangkan dalam bab selepas ni. Ma'rifatu 'alamatil i'rab. Wa yaqa'u ar-raf'u fi kullin min al-ismi wal fi'li. Rafa' boleh berlaku pada isim, boleh berlaku pada fi'il. Dia bagi satu contoh yang menggabungkan kedua-dua. Yaqumu 'aliyun. Yaqumu 'aliyun. Yaqumu fi'il mudhari' dalam keadaan marfu', alamat rafu'nya baris hadapan ad-dhammah. 'Aliyun kat situ i'rab jadi fa'il. Fa'il hukumnya marfu', alamat marfu' di situ juga adalah dhammah. Wa yasdahu al-bulbulu. Yasdahu fi'il mudhari'. Tak masuk lam, tak masuk lan, jadi dia marfu'. Bila marfu', alamat di situ adalah dhammah. Al-bulbul, fa'il dalam ayat.
marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Jadi didatangkan contoh untuk fi'il dan untuk isim. Wa amma an-nasbu, adapun nasab, fahuwa fil lughati al-istiwa'u wal istiqamah. Nasab kalau kita guna ayat biasa maksudnya lurus ataupun lurus ataupun sama. Adapun dalam istilah nahu, taghayyurun makhsus. Begitu juga nasab bukan baris atas, tetapi nasab adalah satu istilah kepada satu perubahan. Yang mana perubahan tadi kita nak kenal dengan alamat baris atas. Alamatuhu al-fathah wa ma naba anha, dan alamat-alamat yang boleh menggantikan fathah. Ada empat alamat. Kita akan bincangkan dalam bab selepas ini. Wa yaqa'u an-nasbu fi kullin min al-ismi wal fi'li. Nasab juga boleh berlaku pada isim, boleh berlaku pada fi'il. Contohnya lan uhibba al-kasala, lan uhibba al-kasala. Lan amil nasab, uhibba fi'il mudhari', masuk amil nasab dia jadi mansub. Jadi mansub tu adalah hal bagi keadaan bagi fi'il tersebut. Apa alamatnya? Alamatnya adalah fathah. Itu beza di antara nasab dan fathah. Fathah merupakan alamat, nasab tu merupakan satu keadaan perubahan yang berlaku. Al-kasala jadi maf'ulun bih, sebab dalam uhibba tu ada fa'il, takdir dia ana. Jadi al-kasala tu maf'ulun bih. Nanti kita akan tahu maf'ulun bih ni daripada mansubat. Jadi mansubat, alamat nasab dia berbaris di atas. Wa ammal khafdu fahuwa fil lughati at-tasafful. Khafat pada bahasa rendah. Maksudnya kalau kita khafat tu aku merendah diri. Tetapi pada istilah taghayyurun makhsus, perubahan yang tertentu, alamatuhu al-kasrah, cara nak kenal perubahan tersebut dengan berbaris di bawah, wa ma naba anha, dan dua alamat ganti. Rafa' ada tiga alamat ganti, nasab ada empat alamat ganti, khafat ada dua alamat ganti. Khafat wala yakunu illa fil ismi, khafat tidak akan berlaku kecuali pada isim. Bila jumpa istilah makhfud, majrur, tidak akan berlaku pada fi'il. Maksudnya bila sebut fi'il ada tiga kemungkinan, bila sebut isim ada tiga kemungkinan. Makhfud tak akan berlaku pada fi'il, majzum tak akan berlaku pada isim. Nahwu ta'allamtu minal kasuli, ta'allamtu minal kasuli, ta'allamtu minal kasuli. Syahid kita nak dekat al-kasuli masuk huruf jar. Bila masuk huruf jar, salah satu yang menyebabkan isim tadi majrur. Jadi alamatnya, alamat jar di situ adalah kasrah. Wa ammal jazmu fahuwa fil lughati al-qat'u. Al-jazmu pada bahasa putus, yakin. Kalau kita sebut jazam tu aku yakin, pada bahasalah jazam tu aku yakin, aku pasti. Adapun dalam istilah nahwu, taghayyurun makhsusun alamatuhu as-sukun wa ma naba anhu. Satu perubahan khas yang mana tandanya adalah sukun, tidak berbaris. Sukun tu tidak berbaris. Wa ma naba anhu, dan alamat-alamat yang boleh menggantikan sukun. Tadi semua anha, anha sebab ada kasrah, fathah. Sukun tu sebab muzakkar, jadi wa ma naba anhu. Alamat yang boleh menggantikan sukun cuma satu, iaitu hazaf, akan datang dalam bab selepas ini. Wala yakunul jazmu illa fil fi'lil mudhari', jazam tidak akan berlaku kecuali pada fi'il mudhari'. Dia tak cakap illa fil af'al, sebab apa? Dia terus khaskan untuk fi'il mudhari'. Fi'il ada tiga, ada madhi, ada amar, ada mudhari'. Tetapi amar dan madhi mabni, yang mu'rabnya cuma fi'il mudhari'. Jadi jazam dia kata adalah khas untuk fi'il mudhari'. Adapun mazum yang berlaku pada fi'il amar tu, itu mabni. Sekarang ni kita dalam bab mu'rabat, bukan dalam bab mabniyat. Contoh dibagikan, lam yafuz mutakasilun, lam yafuz mutakasilun. Daripada nasab, khafat dan jazam tadi semua dia bagi contoh malas, malas, malas . Tadi dia kata yang pertama, lan uhibbal kasal, aku tak suka malas. Ta'allam tu minal kasul, aku perik, aku pedih menjadi malas. Yang akhir tadi, lam yafuz mutakasilun, tidak berjaya orang yang malas. Lam yafuz, syahid kita pada yafuz masuk lam. Lam tu amil jazam, yafuz fi'il mudhari' majzum, wa alamatu jazmihi as-sukun. Okay, daripada empat tadi, faqad tabayyana laka anna anwa' al-i'rab ala thalathati aqsam. Daripada empat tadi dipecah pada tiga. Qismun mushtarikun bainal asma'i wal af'al. Satu bahagian berkongsi di antara isim dan fi'il. Maksudnya isim ambil, fi'il pun ambil. Apa dia? Wa huwa ar-raf'u wan nasbu. Wa qismun mukhtassun bil asma', satu khas untuk isim, wa huwal khafdu. Wa qismun mukhtassun bil af'al,
Satu lagi khas untuk fi'il, wahuwa al-jazmu, itu jazam. Okay, itu sambungan daripada nas babul i'rab minggu lepas. Aqsamuhu arba'ah, dan dia bagi tahu isim ambil berapa dan fi'il bagi ambil berapa. Jadi daripada situ dia ada tiga bahagian yang berkongsi. Kita ada rafa', kita ada nasab. Yang tidak berkongsi, khafat khas untuk isim dan jazam khas untuk fi'il. Tak ada mata bulat. Muat tak? Tak muat depan. Okey, sebelum masuk babu ma'rifati alamatil i'rab. Rasanya tak akan masuk selagi tak dapat satu gambaran khas, sebab mungkin sebab kalau ikut susunan kitab tu agak tertanya-tanya, sebab kita perlu habiskan satu perkara sebelum masuk babu ma'rifati alamatil i'rab. Okey, first kali kita dah selesai ta'rif al-i'rab. Taghyiru awakhiril kalim لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Dan selesai ta'rif al-bina. لزوم آخر al-kalimati halatan wahidatan. Al-i'rab merupakan perubahan di akhir kalimah. Kita dah syarah panjang. Yang dimaksudkan dengan akhir kalimah adalah ahwal akhir kalimah. Perubahan tersebut berlaku disebabkan berlainan amil yang masuk kepada kalimat tersebut. Dan perubahan tu, lafzan ni kembali kepada taghyir. Perubahan tu sama ada lafzan ataupun takdiran. Jadi taghyir tu lafzan ataupun takdiran. Kita dah bincangkan yang takdir tu yang kita kena sebut mana amin zuhuriha ila akhirih. Adapun albina, kekalnya akhir kalimat tadi dalam satu keadaan sahaja. Okey, setiap satu ni dia ada alqab ataupun aqsam. Kita boleh panggil alqab ataupun kita panggil aqsam. Untuk i'rab dia ada empat. Kita ada raf'un, nasbun, khafdun dan jazmun. Istilah yang digunakan, yang telah diletakkan oleh ulama nahwu untuk al-i'rab, di empat istilah: raf'un, nasbun, khafdun, jazmun. Dalam matan tadi disebut, bila kita sebut i'rab daripada aqsam kalimah yang tiga, kita hanya bincangkan isim dan fi'il. Huruf dah keluar, sebab al-huruf, kaedah yang kita kongsikan pada minggu kedua, al-huruf kulluha mabniyah, huruf semuanya mabni. Jadi huruf tak ada dalam ni. Bila kita sebut je al-i'rab, perbincangan kita hanya terbatas pada isim dan fi'il. Dalam empat ni, bukan isim dan fi'il boleh ambil keempat-empat. Dia kata setiap satu boleh ambil tiga. Dua alamat berkongsi, satu alamat masing-masing ambil satu. Rafa' dan nasab dua-dua ada pada isim dan fi'il. Khafat hanya ada pada isim. Jazam hanya akan ada pada fi'il. Okey, istilah ni aqsam dia. Tapi bila berlaku pada perkataan tadi, kita akan sebut apa? Isim marfu', fi'il marfu'. Kita tak panggil lah isim rafa', tak.
istilah dia akan kita akan sebut ismun marfu'un ataupun fi'il marfu', ataupun kalau masuk, kalau ketika tu dia nasab, dia akan jadi mansubun, makhfudun, yang terakhir majzum. Daripada inilah nanti akan keluarnya tajuk-tajuk babul marfu'at, babul mansubat, babul makhfudat, babul majzumat. Maksudnya selepas dia dah bincangkan aksam i'rab yang empat, okay, macam mana kita nak tahu isim tu dalam keadaan rafa'? Jadi lepas ni ada, ada satu bab, babu marfu'atil asma, isim-isim yang marfu', isim-isim yang mansub, isim-isim yang makhfud, begitu juga fi'il yang majzum, fi'il yang mansub dan fi'il yang marfu'. Untuk alqab ataupun aqsam bagi bina juga empat, kita ada dhammun, fathun, kasrun, sukun. Jadi albina senang, antum terus sebut mabniyun ala ad-dammi al-fathi al-kasri as-sukun, mabniyun ala ad-dam, mabniyun ala al-fath, mabniyun ala al-kasr, mabniyun ala as-sukun. Tak ada apa-apa pembincangan. Maksudnya kalau kita tengok, kita tahu kalimat tu mabni, just sebut kalimat tu kalimat apa, dan kita katakan dia tengok akhirnya baris depan, kita akan sebut mabniyun ala ad-dammi tanpa ta, mabniyun ala al-fathi, mabniyun ala al-kasri, mabniyun ala as-sukun. Ad-dam, al-fath, al-kasr tanpa ta, sebab apa? Ad-dammah, al-fathah, al-kasrah tu merupakan alamat i'rab yang digunakan dalam babul i'rab. Adapun as-sukun, sukun memang tak ada ta, tak adalah as-sukun dengan as-sukunah. Jadi kat sana sukun, dekat sini pun as-sukun. Jadi adapun ad-dammah yang dengan ta, al-fathah tu, dia akan duduk di bawah alamat-alamat ni lah. Itu khas istilah, walaupun hakikat maksudnya tak berbeza, tetapi nak bezakan di antara penggunaan mu'rab dan mabni. Boleh? Okey, jadi mana-mana isim selepas ni, kalau kita dah belajar bab marfu'at, kalaulah isim tu wazifah dia dalam bab marfu'at, kita akan sebut dia marfu'. Kalau dalam mansubat yang 15, kita akan sebut mansub. Kalau dalam makhfudat yang ketiga, kita akan sebut makhfud. Selepas kita tahu hukum, sebab tu kita akan masuk bab selepas ni, dipanggil babu ma'rifati alamatil i'rab. Sebab apa? Marfu', mansub, makhfud dan majzum ni hanya keadaan. Maksudnya kalau kita tengok dalam ayat tu, dia fa'il. Kita tahu fa'il ni duduk dalam marfu'at. Jadi oh, kita tahu fa'il dia marfu'. Marfu' tu cuma satu keadaan. Tapi macam mana kita nak kenal keadaan tadi? Macam mana kita nak tanda keadaan tadi? Kena letakkan satu tanda. Jadi dalam marfu' sendiri, marfu' dia ada empat alamat. Untuk mansub dia ada 5 alamat, untuk makhfud kita ada 3 alamat, untuk majzum ada 2. Sebenarnya 2, 3, 4, 5, tapi agak 2, 3, 4, 5. Okey, jadi sebenarnya susunan dia, kalaulah kita belajar dulu apa dia marfu'at, boleh juga. Sebab apa? Sebenarnya kita nak tahu sebenarnya dulu sebenarnya, tapi dia itu topik, jadi dia mulakan dengan mukaddimah. Tapi dengan mukaddimah ni kita tak dapat nak gambarkan, kalau orang tu betul-betul mubtadi' lah, apa dia isim marfu'? Hatta fa'il pun tak ada lagi dalam contoh dalam zihin dia. Contoh mubtada' khabar pun belum ada lagi. Andaikanlah kalau kita buat satu buku sendiri, antum mulakan dengan marfu'at, contohnya belajar dulu apa dia mubtada', belajar dulu apa dia khabar, tapi mungkin tak capai juga matlamat sebab tak akan dapat cara i'rab yang sempurna juga. Jadi takdim takhir tak ada, jadi cara ni yang paling betul. Tapi kalau ikut susunan, kita perlu tahu terlebih dahulu wazifah dia, tugas dia dalam ayat, adakah dia fa'il ataupun dia mubtada'. Contoh kita kata dia di antara 7 yang berada dalam al-marfu'at. Jadi kita tahulah dia tu marfu'. Selepas kita tahu dia tu marfu', baru kita masuk bab ma'rifati alamatil i'rab. Macam mana dalam marfu' ada berapa alamat? Macam mana kita nak tahu dia ambil alamat apa? Daripada 4 alamat ni, contohnya kita ada dhammah, kita ada waw, kita ada alif dan kita ada nun. Macam mana kita nak tahu kalimat tu? Contoh, kita tahu kalimat tu dalam ayat tu dia fa'il dan fa'il tu marfu'.
Jadi macam mana kita tahu dia marfu' bil dhammah ke, marfu' bil waw ke, marfu' bil alif ke, marfu' bin nun? Ketika tu kena melihat kepada hakikat kalimat tersebut. Kalimat tu kalimat apa? Jadi untuk mendapatkan i'rab yang sempurna, kita perlu tahu wazifah. Bila kita tahu wazifah, apa dia wazifah? Wazifah tu fa'il, hal, maf'ulun bih, maf'ul mutlak tu lah. Ataupun kita cakap bahasa Melayunya tugas. Apa bidang tugas dia dalam ayat? Kalau kita tahu dah bidang tugas dia, senang je kita akan tahulah dia tu marfu' ke mansub, hafal lah mana dalam marfu'at, mana dalam mansubat. Kita kena tahu terlebih dahulu, selepas kita tahu wazifah, kalimat tu kalimat apa. Untuk apa? Sebab dengan kalimat tu lah kita tahu alamat yang diambil. Contoh kita tengok, Muhammadun. Muhammadun tu isim mufrad. Isim mufrad, kalau dia marfu', alamat dia dhammah. Maksudnya untuk capai satu i'rab yang lengkap, apa yang perlu tahu? Yang pertama wazifah. Selepas kita tahu wazifah, kita kena pastikan kalimat tu apa. Jadi ada sesetengah peringkat betul-betul mubtadi. Kalau orang cakap apa i'rab kalimat, contohlah Zaidun, Zaidun kata isim mufrad, itu bukan i'rab. Zaidun isim mufrad tu mungkin dia bagitahu hakikat itu dari segi sharaf contohnya, tapi dia juga juzuk dalam i'rab. Tapi paling penting sekali dalam i'rab adalah wazifah. Hatta kalau disebut fa'il sahaja pun dah memadai, tapi yang paling lengkap dia kena sebut tugas. Selepas dia sebut tugas, marfu' ke, mansub ke, mahfud, kemudian dia masuk dalam bab ma'rifati alamatil i'rab. Tengok kalimat tu kalimat apa. Kalau dah contohnya dia isim mufrad, dia akan rafu' dengan dhammah. Begitulah seterusnya. Okey. Senang-senang. Nabi. Sekali lagi yang nak beritahu ni, boleh kita cakap sebagai tariqatul i'rab. Cara, tapi jangan anggap cara ni wajib, tak. Cara yang kebiasaan digunakan untuk dapatkan satu i'rab yang sempurna. Walaupun memadai kalau kita i'rab, kita kata hal, fa'il, maf'ulun bih. Kalau i'rab, yang pertama, kalaulah kalimat yang kita i'rab tu adalah merupakan kalimat yang al-mu'rabat, yang boleh berubah. Dengan kata lain, dia menerima alamat i'rab. Tu kemungkinan yang pertama. Yang kedua, al-mabniyat. Dia mabni. Tapi contoh dia mabni tapi dia isim. Bila dia isim, walaupun dia mabni, dia isim, dia mesti ada tugas, peranan dalam ayat. Bila dia ada peranan dalam ayat, contohlah dia mabni tapi dalam ayat tu dia jadi fa'il. Jadi kita tahu fa'il ni marfu'. Okey, jadi still ada cara i'rab dia, tapi kita tak sebut dia marfu', sebab marfu' tu istilah untuk mu'rab. Dia mabni kita akan sebut fi halati raf'i. Okey, itu yang kita nak bincangkan, cara i'rab untuk beza di antara i'rab perkara yang mu'rabat dengan perkara mabniyat. Okey, beberapa yang perkara. Yang pertama, dia ada 4 step. Satu, dalam mu'rabat, maksudnya isim-isim yang boleh menerima perubahan. Nombor satu, perlu sebut wazifah. Wazifah, tugas dalam ayat. Okey, wazifah ni, apa dia wazifah ni?
Wazifah ni lah yang kita akan jumpa dalam mauduk ilmu nahwu yang akan datang nanti, yang merupakan satu disebut al-marfu'at, al-mansubat, al-makhfudat, al-majzum. Jadi kotak wazifah ni apa yang kita isi? Okay, kita tahu tadi marfu' isim ada, fi'il ada kan? Kita ada isim, kita ada fi'il. Pada isim, isim yang marfu' ada 7. Pada fi'il, cuma fi'il mudhari' mujarradun an-nasibin wa jazimin. Nasab juga ada 2. Mansubat berlaku pada isim, pada isim dalam jumlah yang sebut 15. Pada fi'il, fi'il mudhari' idza dakhala 'alaihi nasibun. Sebenarnya benda ni belum lagi, tapi macam nak cakap, ana cuba datangkan gabungan untuk agak masuk satu bab lepas tu tidak tak nampak terkej apa terkapai-kapai lah maksudnya. Idza dakhala 'alaihi nasb. Makhfudat cuma ada 1. Bila sebut makhfud, confirm isim. Berapa? Ada 3 isim yang makhfud. Majzum cuma 1. Sebenarnya kena sebut majzum lah, tak boleh sebut majzumat. Tapi boleh juga kita itlakkan majzumat dengan iktibar kepada afrad. Apa dia majzum? Fi'il mudhari'. Satu je fi'il mudhari', idza dakhala 'alaihi jazimun. Fi'il mudhari' apabila masuk amil jazam. Sepatutnya kita sebut majzum. Tapi kalau kita sebut majzumat atas dasar apa? Banyak fi'il yang boleh masuk amil jazam tu. Jadi dengan nisbah fi'il yang banyak tu diitlakkan al-majzumat. Okay, jadi kotak yang pertama, kalaulah kalimat tu berubah-ubah kan, kita kena sebut ni dulu. Mula-mula detect lah, dia isim ke fi'il. Kalau fi'il, ada 3 kemungkinan. Fi'il mudhari', tak ada amil nasab, tak ada amil jazam, confirm terus fi'ilun mudhari'un marfu'un. Fi'il mudhari', ada amil nasab, fi'ilun mudhari'un mansubun. Kalau fi'il tu ada amil jazam, fi'ilun mudhari'un majzumun. Fi'il senang, ada 3 kemungkinan tu je. Tetapi kalaulah isim, mungkin berlaku pada 7 marfu', 15 mansub, 3 makhfud. Tugas-tugas ni yang kita akan ambil nantilah. Contoh ni kita boleh sebutkan mubtada, kita ada khabar, kita ada fa'il dan seterusnya lah. Dalam mansubat ni contoh kita boleh datangkan maf'ulun bih. Dalam makhfudat, majrur bihar fil jar. Okey. Jadi dalam i'rab perkataan yang boleh berubah, yang pertama sekali kita sebut adalah wazifah. Jadi salahlah kita sebut Muhammad isim mufrad, tak kena. Kita kena apa tugas dia dalam ayat? Dia tu fa'il ke, dia tu mubtada ke, dia tu khabar ke, dia tu maf'ulun bih ke, dia tu maf'ulun mutlaq. Jadi yang pertama sekali wazifah kena detect. Wazifah ni mungkin boleh didapati dengan maksud. Walaupun contoh orang tu dia tak tahu pun, tapi dia tahu dengan maksud, dia boleh dapat detect apa dia wazifah. Selepas kita habis sebut wazifah, dia kena sebut hukum ataupun laqab tadilah, alqab i'rab tadi, aqsam i'rab tadi. Bila dia kata fa'il, dia kena cari balik fa'il dalam bab apa? Fa'il dalam marfu'at. Jadi dia akan sebutlah dekat sini jadi ada 4 ihtimal, sama ada dia sebut marfu'un atau dia sebut mansubun atau dia sebut makhfudun atau dia sebut majzumun. Contoh, kita ambil satu contoh.
kata Aliun Yanjah. Kita Yanjah Ali lah. Kita ambil dua-dua ni dalam bahagian yang pertama yang boleh berubah lah. Kita ambil Aliyun. Pertama sekali kita tengok, kita nak wazifah. Kita tahu yang jahu fi'il, fi'il tu nak kepada fa'il. Kita Aliyun fa'ilun. Okay, kalau lah dia tu betul-betul peringkat muka tadi, dia kena contohlah. Dia ada satu satu muka surat. Bahagian contoh, kita lepas ni kita boleh mungkin boleh buat jadual. Contoh dia buat satu muka surat, apa dia marfu'at, apa dia mansubat, apa dia majzumat, list kan. Apa dia list, list-list marfu'at, apa-apa dia list mansubat. Seolah-olah betul-betul basic, dia kena cuba, Ali ni apa. Dan sekali dia jumpa, Ali tu fa'il. Bila dia tahu Ali tu fa'il, fa'il ni dalam mana? Contoh fa'il dalam marfu'at, dia sebut fa'ilun marfu'un. Okay, marfu' tu apa? Marfu' tu keadaan dia, belum lagi menyatakan alamat. Wa alamatu raf'ihi. Jadi kat sini kita nak apa? Nombor tiga, alamat. Nombor tiga, di sini sebelum nak tahu alamat, dia kena tahu Ali tu kalimat apa. Ha, itu yang kita akan bincangkan dalam mawadhi'ul i'rab nanti. Mawadhi'ul i'rab 10 hakikat ataupun 10 bahagian hakikat perkataan tu. Dia berkata apa? Dia isim mufrad ke, dia jamak taksir ke, dia jamak muannas salim ke, dia jamak muzakkar salim. Jadi Ali di sini isim mufrad. Jadi kita tahu isim mufrad nanti alamat rafa'nya adalah dhammah. Dia akan sebut wa alamatu rafa'ihi ad-dhammah. Dan yang akhir kali, kadang-kadang perlu disebut, kadang-kadang tak perlu disebut. Nombor empat, dipanggil hakikat. Apa maksud hakikat? Kalimat tu kalimat apa? Contoh di sini, Ali isim mufrad, li'annahu ismun mufradun. Walaupun sebenarnya, kalaulah dia dia tu rafa' dengan alamat asal, sekarang ni alamat rafa' tu dhammah. Tak perlu nyatakan pun tak apa. Tapi ini kalau nak bagi tahu i'rab lengkap dia. Dia perlu ada wazifah. Selepas wazifah kita sebut lakab dalam i'rab tu apa, marfu' ke, mansub ke, marfu' ke, majzum. Kemudian kita sebut alamat i'rab. Walaupun alamat i'rab ni datang nombor 3, zihin kita, akal kita mesti kena tahu dulu kalimat tu kalimat apa. Kena tahu dia tu isim mufrad ke jamak taksir, untuk kita tahu peta nanti. Sebab dalam peta nanti, isim mufrad rafa' dengan dhammah, jamak taksir rafa' dengan dhammah. Jadi kena detect dulu kalimat tu apa. Jadi kita tahu kalimat ni kalimat isim mufrad, kita sebut wa alamatu rafi'i ad-dhammah. Yang terakhir sekali barulah kita akan sebut li'annahu isim mufrad, yang merupakan hakikat. Okay, itu kalau mu'arabat. Sekali lagi, apa yang perlu kita sebut dalam i'rab secara sempurna kalau kalimat tersebut boleh menerima alamat i'rab, boleh berubah. Yang pertama sekali kita perlu beritahu peranan dia dalam ayat, wazifah. Selepas wazifah kita tengok wazifah tu dalam marfu' ke, dalam mansub ke, dalam makhfud ataupun majzum. Jadi kita sebut marfu'un, mansubun, makhfudun, majzumun. Kemudian kita sebut alamat i'rab. Yang terakhir kita sebut hakikat. Ambil contoh yang lain. Muhammadun dhahibun. Okey, kita ambil Muhammad. Apa yang i'rab dia dalam ayat? Muhammadun, isim di awal ayat. Mubtada. Ini wazifah dia. Nanti kita dapat dalam bab
ma'ri babu marfu'atil asma, mubtada ni dalam marfu'at, jadi mubtada marfu'. Muhammad kalimah apa? Isim mufrad. Isim mufrad rafa' dia dengan dhammah, jadi wa'alamatu raf'i ad-dhammah, dan dhammah tu ada, kita akan sebut ad-dhammah adh-dhahirah. Kalau nak nak sebut li'annahu isim mufrad boleh, tak sebut pun tak apa, tapi kalau nak lengkapkan boleh. Begitu kan zahibun, cuma zahibun beza dia, tukar zahibun jadi khabar. Marfu'un wa'alamatu raf'ihi ad-dhammah adh-dhahirah. Okey, untuk antum nampak beza. Adapun kalau mabniat, kat sini dia kacau sikit. Mabni yang pertama bukan wazifah. Dalam mabni, first kali yang antum akan sebut adalah hakikat. Antum akan sebut hakikat terlebih dahulu. Selepas sebut hakikat, sebab dia tu mu'rab, antum sebab dia mabni, antum akan sebut mabniyun ala apa? Mabniun ala apa, tak payah tengok kotak, tak payah tengok jadual. Tengok je baris ke akhir dia apa. Terus mabniun ala, sama ada ad-dhammi, al-fathhi, al-kasri ataupun as-sukun. Yang ketiga, bila dah ada word ni, wazifah dalam ayat, dia mesti ada mahal. Fi mahal apa? Barulah datang yang terakhir, nombor empat, wazifah. Terbalik kan, hakikat dalam mu'rabat adalah perkara yang terakhir kita sebut, tetapi wazifah perkara yang mula. Dalam mabni, wazifah terakhir, hakikat terlebih dahulu. Sebab apa? Kita nak nyatakan kalimat tersebut mabni. Kenapa dia mabni? Jadi kita perlu nyatakan hakikat dia terlebih dahulu. Contoh kita kata apa? Huwa najihun. Huwa, huwa ni kalimat apa? Huwa kalimat kuat sikit. Kesian nak cakap seorang. Huwa dhamir. Ha, dhamir. Boleh berubah tak? Tak boleh berubah. Jadi dhamir tak boleh berubah. Jadi kita tahu dia dalam bahagian yang kedua, al-mabniyat. Jadi huwa boleh, tak salah kalau tersebut huwa mubtada, tak. Tapi nak bagi tahu cara i'rab, cara yang biasa digunakan oleh mu'ribin untuk mabniyat, dia akan sebut huwa, sebutkan dulu hakikat dia. Huwa dhamir. Tak mengadai sebenarnya dalam dhamir ni ada taksim-taksim dia. Kasi kat sini dhamir munfasil, dhamirun munfasilun, ha, dia macam tu. Sebab dhamir ada munfasil, ada muttasil. Okay, dhamir munfasil, tengok akhir baris apa? Huwa baris atas. Jadi mabniyun alal fathi. Jangan terus fi mahal. Fi mahal tu simpan dulu, simpan dulu kat mulut, tahan dulu kat mulut, fikir dengan otak dulu, dia i'rab jadi apa? Dia i'rab jadi apa? Tapi lepas kita dapat, jangan sebut, sebut apa yang kita simpan tadi. Faham? Okey. Sekarang ni kita nak tahu dia fi mahal apa. Okay, habis. Kalau kita nak tahu dia fi mahal apa, kita kena tahu tugas dia. Sekarang ni dia dalam ayat, jadi apa isim di awal ayat? Mubtada. Okey, jangan sebut mubtada dulu. Mubtada dalam peta tadi, mubtada dalam apa? Marfu'. Tapi ketika sebut kita fi mahallir raf'i titik dua mubtada'un. Maksudnya kita fikir dulu, oh dia mubtada', mubtada' ni dalam ni marfu', tapi kita tak gunakan istilah marfu'. Marfu', makhfud, mansub, majzum tu istilah ketika mu'rabat. Jadi ketika mabniyat kita akan sebut fi mahalli rafi, dia dalam mahal rafu', tapi dia tidak ada keadaan rafu' sebab dia tak boleh terima alamat i'rab. Dia ada fi mahalli rafi dan i'rabnya adalah mubtada'.
Okey. Itu cara untuk bezakan untuk kita nak i'rab mu'arabat dengan mabniyat. Okay, tapi cara ni dia lebih kepada isim lah. Sebab kalau fi'il macam mana sekalipun kita akan sebut fi'il. Tak kiralah fi'il tu mu'rab ataupun mabni, tapi kita akan start dengan fi'il. Tak kiralah fi'il tu madi ke mudari' ke amar, kita akan terus fi'ilun mudari', fi'ilu amr, fi'ilun madin. Yang kita bincangkan ni adalah berlaku pada isim. Kalaulah isim tu mu'rabat, kita akan mulakan dengan wazifah. Apa hukum wazifah tersebut? Apa alamat i'rabnya? Yang terakhir, apa hakikat kalimat tersebut? Adapun dalam lah, kalaulah isim tu isim mabni, ketika tu kita perlu nyatakan yang terlebih dahulu adalah isim tu isim apa. Contoh di sini dhamir mabni ala apa? Yang terakhir, fi mahal apa? Nak tahu fi mahal tu macam mana? Tengok pada wazifah. Kalau dia fa'il, fi mahal li raf'i. Kalau mubtada, fi mahal li raf'i. Huwa, contoh yang lain perlu ambil hadza contohnya. Hadza jadi hadza macam mana i'rab? Ismul isyarah mabniyun ala as-sukun, alif mati, mabniyun ala as-sukun. I'rab jadi apa kat situ? Fi mahallir raf'i mubtada. Kitabi ni kalimat apa? Mu'rabat ke mabni? Mu'rab. Jadi bila nak i'rab kitabi, apa dalam ayat tu dia jadi apa? Khabar lah, sebab haza jadi mubtada. Jadi khabar, sebut dulu wazifah. Khabar marfu' ke mansub ke makhfud? Marfu'. Jadi khabarun marfu'un. Kitab, satu biji kitab, isim apa? Isim mufrad. Isim mufrad ketika rafu', rafu' dia dengan dhammah. Jadi wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Okey. Ad-dhammah ada kat situ? Tak ada. Jadi sebut ad-dhammah al-muqaddarah. Bila sebut je perkataan al-muqaddarah, perlu tambah apa? Mana'a min zuhuriha. Mana'a min zuhur maksudnya kenapa muqaddarah? Terhalang dari jelasnya dhammah tersebut. Siapa yang menghalang di sini? Ishtighalul mahal biharakati al-munasabah. Kitab kat sini satu perkataan ke dua perkataan ni? Dua. Kita bawa i'rab kitab. Kitab tu mudhaf. Ya yang sebiji ni macam mana nak i'rab dia? Mu'rab ke mabni? Dhamir. Dhamir mabni. Jadi kita sebut dhamirun muttasilun mabni apa? Ala ya, ya sebiji eh. Boleh sebut ala sukun lah. Mabniyun ala sukun. Dia i'rab jadi apa dalam ayat tu? Mudaf, mudafun ilaih. Dia jadi mudafun ilaih sebab kitab disandarkan pada dia. Mudafun ilaih ni marfu' ke mansub ke makhfud? Makhfud. Jadi fi mahallil, kita guna istilah khafat. Istilah khafat tu madrasah kufi punya. Istilah basrah ni guna fi mahallil jar, fi mahallil jarri mudafun ilaih. Maksudnya dalam ayat ni hadza cara ni kitab, cara mu'rab, ya ni cara mabni. Boleh bezakan cara dua tu. Terbalikkan wazifah dengan hakikat. Wazifah dalam mu'rabat yang pertama, hakikat yang terakhir. Dalam mabniat hakikat terlebih dahulu, wazifah yang terakhir. Jadi untuk peringkat pertama yang belum dapat menguasai alamat wazifah secara lengkap, dia perlu ada beberapa peta lah. Maksudnya beberapa peta di hadapan dia. Yang pertama, gambar rajah wazaif ataupun tugas kalimat tadilah. Dia wazaif tu sah untuk kita katakan pada isim je lah, sebab yang bertugas tu adalah isim. Adapun fi'il sebenarnya dia adalah hukum, tapi taglib kita jadikan dia dalam satu kotak jugalah. Dalam wazifah ni antum boleh listkan ke semua mauduk-mauduk
yang kan kita sebutlah, contohlah kita jadikan Hana ada, cuma dia tak bawa mari hari ni. Contohlah kotak pertama ni kita namakan Al-Marfu'at. Ni sebagai contoh. Marfu' kita tahu ada isim, ada fi'il. Oleh kerana fi'il sikit, kita dahulukan fi'il. Marfu' ada fi'il, ada isim. Fi'il cuma satu. Fi'il mudhari'. Ringkasnya, tak ada nasib dan jazim. Ini contoh, mungkin tak dapat nak habiskan. Saya bagi contoh marfu'an. Yang kedua, asma. Asma ada tujuh. Kita ada mubtada, kita ada al-khabar, al-fa'il, naibul fa'il, ismu kana wa akhawatiha, khabaru inna wa akhawatiha, yang terakhir at-tawabi' lil marfu'. Tawabi' ni boleh jadi na'at, ataf, taukid ataupun badal. Jadi tujuh secara jumlah. Detailnya berapa? Sepuluh. Detailnya ada sepuluh. Sebab tawabek tu ada empat. Tawabek tu mungkin na'at, mungkin ataf, mungkin taukid, mungkin badal. Jadi kalaulah kita nak i'rab benda yang berbaris, ini kalau i'rab benda yang berbaris, contohlah ni memang zero lah, tiba-tiba dia nampak alamat dhammah, confirm lah bila ada alamat dhammah. Alamat dhammah dalam empat-empat tu tak akan berlaku pada nasab, khafat dan jazam. Alamat dhammah tu khas untuk rafu'. Jadi dia tahu kalimat tersebut adalah kalimat marfu'. Jadi ihtimalnya ada salah satu daripada ni lah. Mubtada, khabar, fa'il, naib fa'il, isim kana, khabar inna, ataupun na'at, ataf, taukid dan badal bagi enam yang tersebut. Dia, tawabik ni maksudnya apa? Dia jadi tabik bagi yang marfu'. Marfu' cuma ada enam. Sebenarnya al-marfu'at ada enam. Tapi dia ni mengikut salah satu daripada enam tadi. Sama ada dia menjadi na'at kepada salah satu, dia menjadi ataf kepada salah satu, dia menjadi taukid kepada salah satu yang enam, ataupun dia jadi badal kepada salah satu yang enam. Jadi kalau kita detailkan sini, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Maksudnya kalau peringkat basic nampak satu isim yang marfu', ada sepuluh kemungkinan i'rab isim tersebut kalau dia nampak alamat dhammah contohnya. Begitu juga lah, boleh buat kotak seterusnya al-mansubat. Al-mansubat panjanglah sikit sebab ada isim fi'il ada satu. Mungkin tak tulis, cuma boleh buat kotak. Contoh mansub. Al-mansubat. Listkan fi'il dan asma. Fi'il cuma satu. Fi'il mudhari'. Idza dakhala alaihi nasibun. Adapun asma' dimulai dengan maf'ulun bih, yang mana disebut dalam jumiah ada 15, tetapi disebut hanya 14 dalam kitab. Tapi dalam mula disebut 15. Kita ada makhfudat. Adapun makhfudat tak perlu buat dua kotak, hanya satu, sebab dia hanya isim sahaja. Makhfudat cuma hanya ada isim. Nombor satu, makhfudun bil harfi, makhfudun bil idafah, yang terakhir at-tabi' lil makhfud, yang terakhir al-majzum cuma satu fi'il mudhari' idza dakhala alaihi jazimun.
Maksudnya ini peta yang pertama perlu ada untuk peringkat mubtadi, ada kat depan dia. Kalau belum dia dapat, dia belum dapat kuasai semua bab, jadikan peta ni di hadapan dia. Ada al-marfu'at, mansubat, marfu'at. Boleh boleh gabunglah, jadi pecahkanlah kotak tu. Al-marfu'at ana ada, kalau boleh kalau ana ingat ana bawa minggu depan insya-Allah. Al-marfu'at, al-mansubat, al-mahfudat dan al-majzum. Okey, itu peta yang pertama. Kini boleh? Ana boleh padam? Dah salin. Peta yang kedua, alamat i'rab tapi secara ringkas. Buat kotak. Satu, dua. Nasbun khafdun jazmun. Okay, lepas kita masuk babu ma'rifati alamatil i'rab, dia tak datangkan secara sekaligus, sebab tu anda cuba ringkaskan dulu. Dia akan masuk satu-satu. Lirraf'i arba'u alamat. Lepas tu dia masuk fa'amma dhamma, fa'amma al-waw, fa'amma al-alif, fa'amma al-nun. Baru dia masuk walin nasbi khamsu alamat. Tapi apa khulasah untuk bab selepas ni dalam peta ni? Rafa' dia kata ada empat alamat. Ad-dhamma tu baris hadapan, wal-waw, wal-alifu, wal-nun. Yang duduk di bahagian pertama ni dinamakan sebagai alamah asliyah. Yang di bawah ni adalah alamat far'iyah ataupun naibah, ganti daripada alamat asal. Maksudnya waw ni merupakan alamat bagi rafa', ganti daripada dhammah. Alif merupakan alamat rafa', ganti daripada dhammah. Nun merupakan alamat rafa', ganti pada dhammah. Jadi baris hadapan tu merupakan satu alamat dan dia adalah alamat asal, tapi dia ada alamat furuk. Apa alamat furuk dia? Waw, alif dan nun. Nasab ada lima alamat. Satu alamat asliyah baris atas, empat lagi alamat far'iyah. Cara nak ingat senang nasab, mungkin kata lima susah nak ingat. Alif, baris atas, lepas dia huruf apa? Alif. Lawan baris atas, baris bawah. Biasa lepas baris bawah huruf apa? Huruf ya. Tinggal satu lagi tak apa saja dengan ada lah kan. Dekat sini nun, dekat sini hazaf nun. Jadi baris atas alif, baris bawah ya, yang ketiga, yang kelima hazaf nun. Khafat, alamat asal dia baris bawah. Alamat ganti dia cuma ada dua. Biasanya lepas baris bawah apa? Ya. Jadi macam mana ingat alamat yang ketiga? Dia dalam nahu dia kadang-kadang dia saja nak bagi macam ilah tu, mungkin dia reka-reka. Seperti mana nasab, dia nak bagi bawah sebagai alamat. Khafat pun nak juga nak ambil hak dia balik.
dijadikan bagi atas juga salah satu alamat dia. Sebenarnya nampak pelik lah, nasab tapi alamat dia bagi bawah. Begitu juga khafat, ada juga khafat yang alamat khafat tersebut baris atas. Tapi ingat, cara ni ingat senang. Sebab apa? Masing-masing ambil lawan masing-masing. Nasab ada ambil baris bawah sebagai alamat, khafat ada juga ambil baris atas sebagai alamat. Jazam, alamat utama dia sukun. Sukun ni adamul harakah, tidak berbaris. Alamat kedua, satu je alamat, alamat faraiyah dia, al-hazfu. Cuma al-hazfu ni pecah dua. Hazaf haraf illah ataupun hazaf nun. Apa nak ni? Hazfun nun. Boleh? Okay, ini peta yang kedua. Ini anda bayangkan kalau ada di kalangan yang betul-betul memang macam zero sungguh lah. Okay, peta ni memang kalau dia boleh buat dalam kertas kecil, dia letak dalam poket pun tak apa. Sampailah dia betul-betul ingat macam Fatihah lah. Ha, macam dia boleh, memang benda tu tak akan lupa bagi dia. Sebut nasab boleh sebut 5, khafat 3, rafa 4. Mungkin ada setengah-setengah yang tahap tinggi tu kata, apa ustaz ni simple je. Tak, ini anda raikan dia orang yang betul-betul mula-mula cara dia mungkin betul, dia akan pegang pegang kertas tu sampai mana dia boleh ingat alamat rafa', nasab, khafat dan jazam. Itu dia baru ingat rafa', baru ingat alamat. Tapi siapa yang ambil alamat tu, itu perlukan kepada peta yang ketiga. Okey, peta yang ketiga ni perlukan kepada syarahan, tapi tak apa, kita tulis, lukis dulu. Kita boleh jadikan tajuk dia sebagai mawadhi'ul i'rab, ataupun pada sebenarnya dia dalam dalam i'rab tadi yang kita sebut, dalam i'rab murabat yang akhir tadi kita sebut apa, hakikat tu. Hakikat dia tu isim mufrad ke, dia tu jamak taksir ke, dia tu jamak muannas salim. Inilah mawadhi'ul i'rab ataupun hakikat kalimat tu, kalimat apa. Ada 7 fi'il, 7 isim, 3 fi'il. Buat dulu kotak ni, tapi satu persatu tu kita akan tarifkan selepas ni. Nombor 1 namanya al-ismul mufrad. Jam'u taksir, jam'ul muannath as-salim, al-muthanna, jam'ul muzakkar as-salim, al-asma الخمسة، اسم الذي لا ينصرف.
fi'il. Al-fi'lu al-mudari' as-sahih al-akhir. Al-fi'lu al-mudari' al-mu'tal al-akhir. Anta akhi al-af'al al-khamsa. Okay, ni peta yang terakhir. Okay, dengan tiga peta ni, satu, dua, tiga, kalau duduk di depan, dia dah boleh lengkapkan i'rab setiap kalimat. Tadi yang saya cakap, cara kita nak i'rab satu isim yang mu'rab, kita kena tahu wazifah. Wazifah ni apa? Inilah. Tujuh ni, 15 ni, tiga ni ataupun satu. Bila kita tahu dia duduk sini ke sini ke sini, automatik kita tahu hukum dia. Contoh kita kata dia tu jadi fa'il. Yang kedua kita nak tahu dia tu hukum ataupun laqab dia, marfu'. Okay, selepas marfu', kita nak tahu alamat rafu'. Tengok peta ni, alamat rafu' ada empat. Dhammah, waw, alif dan nun. Kita tahu salah satu daripada empat. Tapi macam mana kita nak tahu dia ambil mana salah satu daripada empat ni? Kita kena tahu hakikat kalimat tu apa. Dia isim mufrad ke, dia jamak taksir ke, dia jamak mu'annas salim ke, dia musanna ke. Begitulah seterusnya. Dan kotak seterusnya kita akan tulis rafu', nasab, khafat dan jazam. Tapi Jurumiyah tak buat susunan ni. Sebab apa? Dia buat macam mana? Sebab dia buat lirrafi'i arba'u alamat. Rafu' ada empat alamat. Ad-dhammatu wal-wawu wal. Kalau peta ni ada depan, automatik hafal pun boleh ingat matan dia. Kata lirrafi'i arba'u alamat. Ad-dhammatu wal-wawu wal-alifu wal-nun. Kemudian dia pindah. Fa'amma ad-dhammah fatakunu alamatan lirrafi'i fi arba'ati mawadi'. Lepas tu dia pilih sebut al-ismul mufrad wa jam'il taksir wa jam'il mu'annasi salim wal fi'lul mudari' alladhi lam yattasil bi akhirih syai' ataupun as-sahih al-akhir. Lepas tu dia masuk waw, dia masuk alif, dia masuk nun. Jadi dengan nas Jurumiyah, dia akan tahu isim mufrad rafu' dengan dhammah. Tapi dia tak tahu lagi nasab apa, khafat apa, jazam apa. Sebab apa? Dia sudahkan satu persatu. Tapi kotak ni seolah-olah kita nak selesaikan terus isim mufrad rafu' dengan apa, nasab dengan apa, khafat dengan apa, jamak taksir rafu' dengan apa, nasab dengan apa, khafat dengan apa. Kotak ni boleh nak tinggalkan kosong ataupun kita isi saja sajalah suka-sukalah. Sebenarnya kotak ni boleh diisi selepas habis babu ma'rifati alamatin i'rab. Sebab apa? Yang rafu' ni dia sebut habis terlebih dahulu. Kemudian dia masuk nasab, dia masuk khafat, dia masuk jazam. Maksudnya susunan Jurumiyah ke bawah. Maksudnya menegaklah, susunan menegak. Tapi kotak kita ni kita nak isi secara melintang. Maksudnya khulasah daripada babu ma'rifati alamatin i'rab. Tapi kita akan syarah satu persatu ke 10 ni. Cuma kita boleh isilah. Contohlah isi mufrad, dia akan rafu' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Bila sini semua kotak isim kan? Kotak isim sini semua boleh bangkah. Sebab isim tidak ada jazam. Fi'il 3 ni takkan, fi'il takkan ada khafat, boleh bangkah. Jadi kita contoh isim mufrad rafu' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Jamak taksir pun sama, rafu' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Ni apa ustaz cepat-cepat ini? Tak, ini saja sebagai gambaran peta ni. Kalau nak tinggal kosong dulu pun tak apa, tapi nak kata ini gambar rajah yang ketiga perlu ada. Jamak mu'annas salim rafu' dengan apa? Nasab dengan kasrah, khafat dengan kasrah. Jadi bertukar dekat jamak mu'annas salim. Musanna dia mula dengan i'rab huruf. Rafu' dengan alif, nasab dengan ya, khafat dengan ya. Jamak muzakkar salim rafu' dengan waw, nasab dengan
ya khafad dengan ya. Asma' khamsah rafa' dengan waw, nasab dengan alif, khafad dengan ya. Ismul ladhi la yansarif rafa' dengan dhammah tanpa tanwin, nasab fathah tanpa tanwin, khafad dia fathah tanpa tanwin lah, sebab ismul ladhi la yansarif tu memang tak terima tanwin. Tapi hakikat ismul ladhi la yansarif ni kemungkinan dia isim mufrad, kemungkinan dia jamak taksir, tetapi kita terpaksa asingkan nombor tujuh sebab dia berbeza dengan isim mufrad dengan jamak taksir ketika khafad. Khafad dia tak khafad dengan kasrah, tapi dia khafad dengan bagi atas. Fi'il mudhari' sahih akhir rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, jazam dengan sukun. Fi'il mudhari' mu'tal akhir rafa' dengan dhammah, nasab dengan apa? Fathah ke hazaf? Fathah. Jazam dengan hazaf haraf illah. Af'al qamsah rafa' dengan nun, nasab dengan hazaf nun, jazam pun dengan hazaf nun. Okay, jadi dengan tiga kotak ni kena bagi al-muslimuna yusalluna, al-muslimuna yusalluna. Okay, pertama sekali al-muslimuna dalam taksim cara i'rab tadi, dia dalam mu'rabat ke dalam mabniat? Dalam mu'rabat, sebab dia boleh berubah. Kadang-kadang al-muslimun, kadang-kadang al-muslimin. Jadi al-muslimun, mula-mula sekali kita nak sebut apa? Wazifah. Jadi apa ayat ni? Al-mubtada, mubtadaun. Marfu' ke mansub ke marfu' ke majzum? Marfu'un. Sebut dulu wa'alamatu raf'ihi. Sebelum lepas sebut wa'alamatu raf'ihi, diam sekejap. Al-muslimuna, walaupun kita tak syarah lagi satu persatu sebab senang. Perkataan apa? Jamak muzakkar salim, sebab ramai lelaki. Jamak muzakkar salim dalam kotak 5. Kita tahu dia mubtada, mubtada rafa'. Jamak muzakkar salim rafa' dengan apa? Dengan waw. Wa'alamatu raf'ihi al-waw. Kalau alamat furu' mesti sebut hakikat, li'annahu jam'ul muzakkar as-salim. Yusalluna fi'il madhi ke fi'il amar ke fi'il mudhari'? Mudhari', jadi mudhari' mu'rab. Di fi'lun mudhari'un. Ada amil nasab, ada amil jazam? Tak ada. Tak nampak lam, tak nampak lan dan adik-beradik dia. Terus sebut marfu'un. Kalau nak panjang, li tajarrudihi anin nasibi wal jazimi. Wa alamatu raf'ihi, tengok fi'il mudhari' ada tiga jenis. Ada fi'il mudhari' sahih akhir, ada fi'il mudhari' mu'tal akhir, ada fi'il af'al khamsah. Yusalluna ni dalam af'al khamsah bersambung dengan waw jamaah. Af'al khamsah rafa' dengan apa? Dengan nun. Jadi kita sebut subu tun nun, li'annahu minal af'al al khamsah. Boleh? Okey. Begitulah seterusnya lah. Jadi tiga peta yang penting. Yang pertama peta wazifah, yang kedua peta alamat i'rab, yang ketiga peta mawadi'u al-i'rab. Kerana cuba tak padam peta tu, takut ada yang nak buat. Jadi kita gunakan ruang tengah. Okay, sekarang ni kita nak masuk satu persatu tentang mawadi'ul i'rab. Kalau mengikut Tufah Saniyah, kalau kita nak ikut kitab lah,
dia akan buat macam mana? Lirraf'i arba'u alamatin ad-dhammatu wal waw wal alif wan nun. Fa amma ad-dhammatu fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadi'a fi al-ismi al-mufrad wa jam'i at-taksir wa jam'i al-muannasi salim wal fi'lu al-mudari' alladhi lam yattasil bi akhiri syai. Jadi syarih buat macam mana? Setiap lalu perkataan tu baru dia akan ta'rifkan. Maksudnya antum akan tahu apa dia isim mufrad daripada awal lah. Tapi kalau benda tu selagi tak datang, contohnya ismul ladzi lam yansarif, takkan tahu apa dia ismul ladzi yansarif kecuali dalam al-khafdu. Sebab dalam al-khafdu nanti baru ada. Tapi kat sini kita cuba nak selesaikan dulu, dapat gambaran apa dia 10 ni. Jadi bila kita baca kitab fil ismil mufrad, tahu dah apa dia isim mufrad, tahu dah dia apa jamak taksir dan seterusnya. Okay, kita mula dengan isim mufrad. Sebelum ni ada soalan untuk ni? Untuk peta tak ada apa? Memang tak ada soalan eh? Masuk satu persatu. Yang pertama kita masuk isim mufrad. Kemungkinan, jadi jangan faham bila kita ta'rifkan isim mufrad. Okey, sekarang ni ini ta'rif isim mufrad dalam babul i'rab. Ini adalah ta'rif isim mufrad dalam babul i'rab. Sebab mungkin dalam sharaf masuk isim mufrad lebih luas. Okay, dalam pembincangan sharaf bila sebut isim mufrad, apa-apa yang menunjukkan satu semuanya adalah isim mufrad. Tetapi isim mufrad yang kita nak gunakan kotak ni, isim mufrad apa ni? Maksudnya isim mufrad mana? Apa ta'rif dia? Okay, ta'rif dia ma laisa musanna wala majmu'an, ma laisa musannan wala majmu'an wala mulhaqan bihima, bukan setakat tu, wala minal asma'i al-khamsati. Maksudnya dia kata apa? Bila kita boleh kata perkataan tu rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah, selagi mana dia bukan musanna. Jadi penggunaan isim mufrad ta'rif ni untuk kita tahu isim mufrad dalam bab i'rab. Jadi jangan keluar daripada bab i'rab. Kemungkinan lain pada tu, contohnya antum jumpa istilah khabar mufrad. Jadi istilah tu lain. Sekarang ni kita tak guna istilah ni untuk kita i'rab. Isim mufrad yang rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah, bila kalau dia bukan musanna, sebenarnya i'rab ni tak boleh. Kita tak tahu lagi apa musanna. Tapi dia kata apa yang bukan musanna. Tapi musanna tu apa? Musanna tu kita akan tahu lepas ni. Bukan jamak. Jamak ni ada tiga ihtimal. Boleh jadi jamak taksir, boleh jadi jamak mu'annas salim, boleh jadi jamak muzakkar salim. Maksudnya jangan musanna. Apa dia musanna? Kita tak ta'rifkan lagi apa dia musanna. Jangan jamak. Tak kiralah jamak taksir ke, jamak mu'annas salim ke, jamak muzakkar salim. Sebab masing-masing ada i'rab tersendiri. Wala mulhaqan bihima, dalam musanna, dalam jamak muzakkar salim, dalam jamak mu'annas salim, kalau masuk kitab yang peringkat mutawasit, dia panggil ada al-mulhaq. Maksudnya mulhaq jamak muzakkar salim, mulhaq musanna, lepas tu dia ada mulhaq jamak mu'annas salim. Kenapa nama mulhaq? Sebab nak namakan dia jamak muzakkar salim tak cukup syarat. Mulhaq-mulhaq ni apa? Dia tak cukup syarat kita nak kata dia kalimat tu, tapi dia ambil hukum tu, jadi dinamakan dia sebagai mulhaq. Contohnya musanna, dia ada mulhaq. Mulhaq ada contohnya kila dan kilta. Kita tak boleh kata dia musanna sebab tak cukup syarat, tapi kita namakan dia sebagai mulhaq bil musanna. Contohnya dalam jamak mujakkar salim, kita ada ishrun, salasun, arbaun. Kita nak kata ishrun tu jamak mujakkar salim tak boleh, sebab ishrun ada tak mufrad dia. Ishrun tu, ishrun kalau buang waw dan nun, ishrun tu bukan mufrad dia. Jadi dia bukan jamak mujakkar salim. Tapi i'rab dia macam jamak mujakkar salim, jadi dia panggil mulhaq jamak mujakkar salim. Maksudnya jangan dia tu mulhaq, jangan dia musanna, jangan dia jamak, mulhaq pun tak nak. Begitu juga jamak mu'annas salim juga ada mulhaq. Jangan satu pun daripada yang disebut tadi, yang terakhir wala minal asma'i al-khamsah, jangan juga daripada isim lima. Isim lima ni kita akan sebut kejap lagi. Dia akan sebut wahwa wahiya abuka wa akhuka wahamuki wafuka wazumalin. Kita ambil salah satu contoh asma' khamsah. Kita ada ab, abun. Apa maksud abun? Ayah lah. Seorang ke ramai? Seorang. Kalau dari segi maksud, dia isim mufrad tak? Isim mufrad. Tapi dalam babul i'rab, dia tak tak dimasukkan dalam isim mufrad. Sebab apa? Dia ada satu bahagian khas. Al-asma' al-khamsah dia ada i'rab dia. Jadi abun, akhun, hamun, famun dan hanu tu, ataupun zu tu,
dia tidak termasuk dalam isim mufrad. Padahal dia isim mufrad. Isim mufrad dari segi maksud, tetapi dalam babul i'rab dia adalah asma' khamsah sebab dia i'rab dengan alamat i'rab yang berlainan. Jadi isim mufrad tak perlu syarah panjang lah. Asalkan dia bukan musanna, bukan jamak taksir, bukan jamak mu'annas salim, bukan jamak muzakkar salim, bukan mulhaq musanna, bukan mulhaq jamak muzakkar salim, bukan mulhaq jamak mu'annas salim, dan bukan isim lima, ketika tu isim tersebut adalah al-ismu al-mufrad. Apa-apa contoh boleh datangkan selagi mana menunjukkan satu dan tidak termasuk dalam yang tersebut. Okay, yang kedua kita ada jamak taksir. Sepatutnya dari segi bilangan kita dahulukan musanna, tetapi oleh kerana musanna i'rab je dengan huruf ditakhirkan dalam peta, kita sudahkan yang i'rab dengan baris dahulu. Jam'u at-taksir. Apa takrif dia? Ma dalla ala akthar minathnaini awith nataini ma'a taghayyurin fi mufradihi. Apa dia jamak taksir? Nak bezakan jamak taksir dengan jamak mu'annas salim dan jamak muzakkar salim kita tak tarif lagi. Tapi macam mana dia nak bezakan? Isim, ma'ani isim yang menunjukkan lebih daripada dua, isnaini dua lelaki, awis nataini ni dua perempuan. Maksudnya jamak taksir ni boleh digunakan untuk muzakkar, boleh digunakan untuk mu'annas. Tapi macam mana jamak taksir? Nama taksir, taksir ni pun maksud dia pecah. At-taksir, kasara taksir. Ma'a taghayyurin fi mufradihi, bersama berlaku sebahagian perubahan pada mufrad dia. Dalam jamak muzakkar salim dan mu'annas salim nanti senang ditambah akhir. Tetapi dalam jamak taksir dia kata berlaku perubahan. Asalkan berubah. Ma'a taghayyurin fi mufradihi. Dalam syarah nanti dia akan bagi tahu taghayyur ini ada 6 bentuk. Bisyakli, dengan baris. Maksudnya beza mufrad dengan jamak tu hanya pada baris. Contohnya apa? Asadun. Ketika mufrad, apa jamak dia? Asaduna. Apa jamak? Usudun. Jadi apa yang berlaku? Huruf yang sama, yang berbeza hanyalah baris. Yang kedua, perubahan bin naqsi, dengan buang huruf. Contoh, tuhamatun, dia akan jadi tuhamun. Baris tak berubah, tapi hanya buang ta. Itu panggil bin naqsi, perubahan dengan buang. Yang ketiga, perubahan dengan tambah, biziyadah. Sinwun, jamak dia sinwan. Bukan sinwan tu musanna, sinwan tu jamak bagi sin. Keempat, ambil nombor satu dan nombor dua. Nombor satu plus nombor dua, maksudnya bisyakli ma'an naqsi, ubah baris, buang huruf. Kitabun jadi kutubun, buang alif, ubah baris. Yang kelima, nombor satu tambah nombor tiga, maksudnya bisyakli ma'aziyadah, ubah baris, tambah huruf. Sababun jadi apa? Asbabun. Yang keenam, satu tambah dua tambah tiga, berlaku perubahan baris, berlaku buang huruf, berlaku tambah huruf. Macam mana buang tambah? Buang huruf yang ada, tambah huruf yang tak ada pun masa kat mufrad. Contohnya karimun, apa jamak? Bukan jamak muzakkar salim, jamak jamak taksir dia ku rama. Karimun ku rama, baris berubah sebab karim ra, ambil satu je, ra bagi bawah ketika mufrad, ketika jamak jadi ra atas. Ya yang ada pada mufrad tidak ada pada jamak. Hamzah ketika jamak tak ada, maksudnya ada ziyadah, ada naqs, ada berubah baris. Okey, itu yang dimaksudkan dengan jamak taksir.
Isim, kalau kita tengok maksud dia, lebih daripada dua. Maksudnya banyaklah, tiga ke atas. Jamak di sini tiga ke atas, dua tak dipanggil jamak lagi. Tak kiralah muzakkar ataupun mu'annas, dan dia tu bukan ada kaedah khas macam muzakkar salim dan mu'annas salim kejap lagi. Tapi sirah mufrad dengan jamak tu ada beza. Beza tu dengan enam cara ni lah. Sama ada bisyakli, bin naqsi, biziyadah, ataupun bisyakli ma'an naqs, bisyakli ma'an ziyadah, ataupun bisyakli wa naqsi wa ziyadah. Jadi ada enam cara. Boleh, itu jamak taksir. Dengan kata lain, senangnya, kejap lagi kita akan tahu jamak muzakkar salim diakhiri dengan alif. Jadi akhiri dengan waw nun dan ya nun. Jamak mu'annas salim diakhiri dengan alif ta. Maksudnya selain daripada tu, jamak yang bukan dengan cara tu adalah jamak taksir. Boleh? Itu nombor dua. Juga tak perlu pada syarahan ataupun perlu lagi. Tak, simple. Sebab apa? Yang bawah nanti ada makan masa. Kemungkinan mungkin tak sempat. Nombor tujuh ni yang agak bala sikit lah. Silap-silap satu muhadarah. Selesai nombor satu, nombor dua. Kita ambil nombor tiga, jamak mu'annas salim. Ma dalla ala akthar. Sebab bu mu'annas, terus akthar minathnatain. Tak perlulah ithnain. Ithnain tu untuk lelaki. Ithnataini biziyadati alifin wa ta'in fi akhirihi. Isim yang menunjukkan lebih daripada dua untuk perempuan dengan tambah alif dan ta. Contoh kita kata muslimatun, muslimat, Zainab, contohlah nama orang kita buat. Dan begitunya. Fatimah, Fatimat. Mana-mana isim yang menunjukkan lebih daripada dua untuk perempuan, walaupun sebenarnya boleh berlaku pada muzakkar, tapi muzakkar daripada maksud, tapi kita panggil mu'annas majazi, asalkan akhiri dengan alif ta, akhirnya alif ta. Senang bila nampak je alif ta dan lebih pada satu, maksudnya jamak, dan sirah dia tak berubah. Maksudnya kita tengok mufrad dia dengan jamak dia, memang alif ta tu ziyadah. Bila kita kata bi ziyadati alifin wa ta, ketika tu maksudnya kena zaidah lah. Maksudnya alif dengan ta ni tak ada pada mufrad, alif ta ni tak ada pada mufrad. Ketika tu dia adalah jamak mu'annas salim, rafa' dengan dhammah, nasab dengan kasrah, khafat dengan kasrah. Berbeza kalau contoh, jangan tengok semata-mata nampak alif ta je sama, tak. Contoh amwat, jamak bagi mayit. Amwatun, jamak kepada mayit. Nampak macam alif ta, tapi dia jamak apa ni? Jamak taksir lah. Sebab alif ta ni bukan zaidah. Ta tu adalah ta asliyah. Daripada ma ta yamutu, ta tu huruf asal. Jadi alif ta ni bukan zaidah. Andailah ketika dia nasab, dia akan jadi apa? Amwatan. Amwatan lah. Kalau lah dia jamak mu'annas salim, jamak mu'annas salim nasab dengan apa? Dengan bawah. Maksudnya kalau siapa yang tertukar, dia akan baca amwatin. Tak, dia adalah jamak taksir. Jamak taksir nasab dengan baris atas. Jamak mu'annas salim nasab dengan baris bawah. Tapi di sini amwatan ni jamak taksir. Sama juga dengan buyut. Buyutun jamak apa? Jamak baitun. Kan? Jamak pada baitun. Tapi ta tu, ta yang ada pada buyutun tu adalah ta yang ada pada baitun. Jadi dia bukan jamak mu'annas salim, dia adalah jamak taksir. Perubahan berlaku apa baitun? Perubahan berlaku pada bisyakli ma'aziyadah. Baitun jadi buyutun. Jadi kalau kita kata ra'aitu buyutan ke buyutin? Buyutan, sebab dia jamak taksir, dia bukan jamak mu'annas salim. Boleh? Maksudnya apa dia jamak mu'annas salim? Lebih daripada dua perempuan berlaku penambahan alif dan ta. Maksudnya apa? Alif dan ta tu tak ada masa mufrad. Tapi kalaulah ta tu ada pada mufrad, ketika tu dia bukan jamak mu'annas salim, tapi dia adalah jamak taksir. Alif tu ada ketika mufrad, ketika tu dia adalah
jamak taksir bukan jamak muannas salim. Contoh alif yang ada, qudatun. Qudatun ni jamak kepada qadin. Qudah. Juga diakhiri dengan alif ta, tapi dia bukan jamak muannas salim, tapi dia jamak taksir. Sebab apa? Alif ni adalah alif ada pada asal. Boleh. Itu jamak muannas salim juga simple, ataupun dengan senang kata lain, isim yang ditambah alif dan ta untuk menunjukkan lebih daripada dua perempuan, itu jamak muannas salim. Ta'rif yang anda datang ni adalah ta'rif Syekh Muhyiddin Abdul Hamid yang ada dalam Tuhfah Saniyah. Tapi dalam kitab tu duduk berterabur lah. Dia duduk mengikut tempat masing-masing. Nombor 4, jamak pemusanna dulu. Al-musanna. Apa dia musanna? Ma dalla alathnaini awithnataini biziyadatin fi akhirihi, boleh tak? Aghnat hazihi az-ziyadah anil atifi wal ma'tuf. Apa dia musanna? Isim yang menunjukkan dua, tak kiralah lelaki ni L ataupun perempuan, asalkan dua, dengan berlaku penambahan. Penambahan tu sama ada alif nun ataupun ya nun. Macam mana kita tahu alif nun ataupun ya nun? Kalau kita tengok di musanna kat sini, rafu' dia dengan alif, nasab dia dengan ya, khafa' dia dengan ya. Jadi ihtimal berlaku penambahan sama ada dengan alif nun ataupun ya nun. Kitabun kitabani, boleh jadi kitabaini. Okay, aghnat hazihi ziyadah, ini cuma pelengkap ta'rif. Yang mana penambahan tadi menyebabkan kalimat tadi tidak berhajat kepada atif dan ma'tuf. Contohlah, kalaulah kita kata tak wujud isim nama musanna dalam bahasa Arab. Contohlah bahasa Arab tak letakkan isim musanna. Apa yang akan jadi bila kita nak kata dua orang Zaid? Kita akan sebut apa? Zaidun wa Zaidun. Kita nak sebut banyak lagi Zaidun wa Zaidun wa Zaidun. Tapi sekarang ni kita dalam musanna. Contoh kita nak kata dua orang Zaid datang, kita mungkin kata Ja'a Zaidun wa Zaidun. Tapi di dalam masyarakat letak musanna dengan tambah dua huruf pada akhir memadai daripada atif wal ma'tuf, tak berajak lagi kepada huruf ataf dan ma'tuf. Waw dan Zaid yang kedua terus ditukar Zaidani. Maksudnya Az-Zaidani alif nun ni yang menyebabkan tidak lagi berhajat kepada huruf ataf dan perkataan yang sama selepasnya. Itu dimaksudkan dengan ta'rif. Ma dalla ala thnaini awith nataini bi ziyadatin fi akhirihi aghnat hazihi ziyadah. Alif nun, ya nun tu menyebabkan kalimat tadi tidak berhajat kepada atif dan ma'tuf. Fatimatun Fatimatan, kita tak perlu sebut Fatimatun wa Fatimatun. Memadai dengan alif nun tu menggantikan satu lagi kalimat dan waw ataf. Itu dimaksudkan dengan aghnat hazihi ziyadah anil atif wal ma'tuf. Contoh-contoh ataupun yang ni mungkin kita boleh ambil dalam kitab nanti. Tapi ini kita ambil gambaran, maksudnya kita dapat gambar apa 10 ni. Okey, yang keempat musanna selesai. Isim yang menunjukkan dua, tak kira lah muzakkar ke muannas. Yang kelima, jamak muzakkar salim. Ma dalla ala akthar minas naini. Perlu isnatain tak? Tak perlu sebab dia muzakkar. Ma dalla ala akthara minathnaini bi ziyadatin fi akhirihi
salihin litajridi anha wa atfi mislihi alaih. Apa dia jamak muzakkar salim? Semua makruf dah. Sebenarnya yang simpelnya jamak yang kita tambahkan dengan waw nun ataupun ya nun pada Muhammaduna, Zaiduna, Muslimuna. Tapi isim lah. Kalau fi'il yusalluna tu fi'il tu lain pula. Isim. Muslimuna, muttaquna, mu'minuna. Kema dalla ala akthar. Apa-apa isim yang menunjukkan lebih daripada dua, macam mana kita nak buat dia lebih daripada dua? Bi ziyadatin, dengan penambahan di akhir. Kenapa dia sebut, dia tak sebut alif nun? Kalau dia sebut alif nun, waw nun dia kena sebut ya nun jadi panjang. Jadi sebut bi ziyadatin. Bi ziyadatin tu merangkumi waw nun ataupun ya nun. Tambah tu pada akhir, tanpa dia kacau mufrad. Contoh muslimun, muslimun lah. Nak jadikan dia jamak, kita just tambah waw nun. Dia tak ubah pembaris muslimun sebelum tu. Jadi muslimuna. Mim baris depan tetap dengan baris depan, sin mati tetap dengan mati. Itu sebab tu dinamakan salim tu. Sebab dia tak ubah apa-apa. Dia tak ubah mufrad tu, bertukar baris. Berbeza dengan jamak taksi, kadang-kadang dia ubah. Salihin ni saja pelengkap ta'rif. Salihin litajridi anha, boleh kita buang tambah tu. Kalau kita buang tu, kalimat tu ada maksud. Contoh kita kata muslimun, kita kata muslimuna, buang waw nan nun, jadi muslimun. Ada maksud? Ada maksud. Ha, itu yang dimaksudkan dengan salihin litajridi anha, boleh kosongkan, boleh buang penambahan tersebut dan dia akan kekal dengan satu maksud, walaupun dia akan jadi mufrad lah. Tapi boleh buang. Yang dimaksudkan kalau buang tu, bukan kalimat tu tak ada maksud. Ha, buang tu, kalimat tu ada. Itu yang dimaksudkan jamak muzakkar salim. Salihin litajridi anha. Tetapi, kalaulah buang waw dan nun, apa yang akan jadi? Contoh kita nak masukkan ramai orang Islam. Contoh kita nak kata 4 orang. Andailah kalau dia buang waw dan nun ni, apa yang akan dia buat? Dia kena buat ataf sebanyak yang dia nak. Muslimun wa muslimun wa muslimun wa muslimun. Wa atfi mislihi alaih. Dia kena ataf kalimat tu dengan sama dengan Umar wa Umar wa Umar wa Umar. Zaidun wa Zaidun wa Zaidun. Kalaulah dia buang, tu dia kata salihin litajridi anha wa atfi mislihi alaih. Tapi kalau dia tak buang, muslimuna wa unnu tu dah memadai untuk dia kata ramai orang Islam tanpa dia ta'ayin bilangan. Maksudnya lebih daripada 3. Tapi tanpa wa unnu tu, dia kena ataf sebanyak bilangan yang dia nak. Dia boleh, tapi dalam bahasa Arab tak terimalah benda tu. Sebab bahasa Arab tak berulang-ulang benda tu. Dia kata itu kaedah asal. Kalau tak ada, andailah kita kata tak ada jamak muzakkar salim. Boleh? Nombor 5, tak timbul masalah. Yang keenam, isim. Kita masih dalam isim sebab kita ada 7 isim, 3 fi'il. Yang keenam, al-asma' al-khamsah. Dalam sebahagian kitab as-sittah, tapi kita ambil ikut jurumiyah al-khamsah. Apa dia asma' al-khamsah? Dia tak ada ta'rif. Dia kata isim yang 5. Apa 5 isim tersebut? Dalam jurumiyah, sebab ringkas untuk mubtadi. Sebabnya kalau masuk dalam alfiah contohnya akan sebut abun, akhun, hamun, kaza, kawahanu, abun, akhun, hamun, tak ada, famun dan zu. Okay, dalam kitab-kitab tinggi dia akan sebut secara macam tu tanpa buat abuka, akhuka. Dia akan sebut abun, akhun, hamun, kaza, kawahanu, naqsu fi hadzal akhiri ahsanu. Okay, abun, akhun. Tapi dalam jurumiyah dia sebut wahiya abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa zumalin. Kenapa? Dia nak letak sebenarnya beramalnya isim lima tu ada syarat. Jadi dia tak nak sebut syarat dalam matan sebab mungkin tak sesuai untuk peringkat mu tadi. Dia terus datangkan contoh yang sempurna syarat. Sebab apa? Lima ni nama dia isim lima. Jadi dia bukan isim mufrad walaupun maksud dia mufrad.
Isim mufrad tadi ma laisa muthannan wala majmu'an wala mulhaqan bihima wala minal asma' khamsah. Jadi lima ni nama dia isim lima. Walaupun masuk dia mufrad, tapi dia adalah isim lima. Tapi untuk dia i'rab isim lima, apa i'rab isim lima yang nombor enam? Rafa' dengan waw, nasab dengan alif, khafat dengan ya, ada syarat. Dia panggil syurut beramal. Apa syarat dia? Nombor satu, dia kena mufrad. Maksudnya abun kena masuk seorang ayah abun. Jangan jadi abak. Kalau ketika abak ramai ayah, ketika tu i'rab dia macam apa? Jamak taksir lah. Abak ramai ayah. Jadi kalau abak, dia akan i'rab macam jamak taksir. Rafa' dengan dhamma, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Yang pertama sekali dia kena mufrad. Syarat ni tak disebut dalam matan, tapi tersirat daripada contoh abu ka akhu ka. Yang kedua, kena mukabbar. Dalam sorof ada satu bab dinamakan bab tasghir. Tasghir. Apa ni maksud mukabbar ni? Mukabbar ni dia dalam bentuk asal. Mukabbar tu dia dalam bentuk asal. Maksudnya abun, akhun. Dalam sorof, dalam bahasa Arab, apabila kita nak kata, dia ada satu, dia cara uslub nak ringkaskan ayat, dia jadikan satu bab at-tasghir. Apa dia at-tasghir? Kalaulah kita nak kata dia tu ayah tapi kecil, badan dia kecil. Jadi ada satu uslub daripada sebut abun sorir, dia jadi dia buat, boleh kita buat atawazan fu'ail. Contoh kitab kecil, kalau kitab tu biasa kita panggil kitabun, tapi kalau kita nak kata kitab tu terlampau kecil, kita akan sebut kutaib. Maksudnya jangan abun, akhun, hamun tu atah wazan fu'ail. Jangan jadi ubayyu, jangan jadi ukhayyu. Jangan, sebab apa? Ketika tu dia akan i'rab macam isim mufrad. Rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Dia tak akan jumpalah waw, alif dan ya. Yang ketiga, dia kena mudaf. Dan mudaf tu pula ila ya'i. Jangan ila ghairi ya'il mutakallim. Dia kena mufrad, jangan tasghir, kena jadi mudaf. Contohlah kita kata hadha abun, contoh dia tak mudaf, kita kata hadha abun, contoh berhenti sekat itu. Ketika tu dia tidak i'rab dengan isim lima, tapi i'rab macam isim mufrad. Kita akan sebut abun di situ khabar marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammah, bukan dengan wow. Sebab apa? Tak cukup syarat yang ketiga. Okey, adakah memadai dengan mudaf? Tak, tak boleh. Jangan idhafat kepada ya mutakallim. Contoh kita kata hadha abi, hadha abi, hadha mubtada. Macam mana i'rab hadha tadi? Isim isyarah mabni ala sukun fi mahalli raf'i mubtada. Abi, abun tu, abi tu khabar. Khabar, khabar mana marfu'. Wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Jadi bukan waw. Sebab apa? Bersambung dengan ya mutakallim, jadi tak cukup syarat. Jadi abun, akhun, hamun, famu ni, dia boleh beramal dengan isim lima bila cukup syarat ni. Kena mufrad, kena mukabbar, kena mudaf, dan mudaf ilaih dia tu jangan ya mutakallim. Ikutlah apa-apa. Mungkin idhafat kepada dhamir lain, mungkin idhafat kepada isim lain. Contoh dia kata Abu Muhammad. Boleh? Abu Muhammad, ayah kepada Muhammad, still beramal. Ketika tu Abu Muhammad, kita akan kata khabar marfu' wa alamatu raf'ihi al-waw, sebab cukup syarat, sebab Muhammad bukan ya mutakallim. Boleh? Jadi untuk peringkat mubtadi, dia tak naklah datangkan syurut. Jadi dia terus datang wahiya abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dhu malin. Dia datangkan lima ayat yang cukup syarat. Syarat yang tersirat tu ni lah mufrad, mukabbar, mudaf ila ghairi ya'il mutakallim, yang akan disebutkan oleh syarih dalam tuhfah saniyah nanti. Boleh? Setakat tu ada soalan? Tak ada soalan langsung eh? Kita dah habis 6. Nombor 7 kita tak akhirkan. Kita lompat yang ke 8, 9 dan 10.
Tak apa, kalau rasa macam tak sempat tangkap, benda ni akan datang sekali lagi dalam syarah. Dalam syarah nanti ada. Cuma ana takdimkan untuk kita dapat gambaran am. Okay, kita ada 7 isim. Kita ada 3 fi'il. Kita dah selesai 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Nombor 7 ni kita takhirkan dahulu. Kita masih ambil 8, 9, 10. 8, 9, 10 hakikatnya sebenarnya satu. Tapi kenapa kita jadikan 3 dalam mawadhi'ul i'rab? Sebab alamat i'rab tu berbeza. Hakikatnya ketiga-tiganya adalah fi'il, fi'il mudhari'. Jadi sebenarnya dia memang al-fi'lu al-mudhari'. Dia fi'il mudhari'. Cuma fi'il mudhari' dari segi i'rab kita akan pecahkan kepada 3. Okey, dia tak ada tarif. Cuma nak, macam mana antum nak bezakan hakikat ketiga-tiga ni? Okey, fi'il mudhari' antum pecahkan 2 keadaan. Yang pertama, lam yattasil bi akhirihi syai. Syai yang dimaksudkan adalah alif, alifnain, wawu aljama'ah, alya almukhatabah. Okey, fi'il mudhari' yang pertama, tasrif fi'il mudhari' kita ada 14. Okey. Jadi kita lukis tasrif. Tapi takut-takut ada berlaku kesamaran sedikit dalam i'rab nanti. Jadi kat situ perlu bezakan terlebih awal. Antum kena tengok dua sudut. Lam yattasil dengan yattasil. Anda tak nak tulis sekali lagi lah. Yattasil bi akhirihi yang dinyatakan tadi lah. Alif usnaini wawul jama'ah dengan ya al-mukhatabah. Okey, ketika tidak bersambung, maksudnya kalimat tu mufrad lah. Kalimat mufrad, maksudnya kita kata seorang yang pergi, seorang yang musafir. Yusafiru, yazhabu, yaduribu, yakulu, yashrabu, yamdahu, yahmadu. Ketika tidak bersambung, antum kena pecahkan 2 keadaan. Okay, ketika akhirnya tidak ada alif, tidak ada alif yang menunjukkan 2 orang, tidak ada waw yang menunjukkan ramai, tidak ada ya yang menunjukkan seorang mu'annas, kena tengok huruf akhir. Huruf akhir itu as-sahih al-akhir ataupun dia tu al-mu'tal al-akhir. Apa beza dua ni? Al-mu'tal akhir ma kana akhiruhu alifan aw ya'an aw waw. Maksudnya fi'il mudhari' mu'tal akhir dan fi'il mudhari' sahih akhir ma kana akhiruhu ma lam yakun. Wahidan min hurufil illah. Okey, istilah fi'il mudhari' sahih akhi dan fi'il mudhari' mu'tal akhi, kadang-kadang antum akan jumpa dalam kitab Jurumiyah, kadang-kadang disebut al-fi'lu alladhi lam yattasil bi akhirihi syai. Bila disebut alladhi lam yattasil bi akhirihi syai, merangkumi apa? Merangkumi kedua-dua. Merangkumi sahih akhi, merangkumi mutal akhi. Dari dalam rafu' nanti anda akan jumpa fa amma dhammatu fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadhi'a fil ismil mufrad wa jam'it taksir wa jam'il muannas salim wal fi'lu al mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Jadi kat situ bukan satu, ada dua. Ada fi'il mudhari' sahih akhi, ada fi'il mudhari' mu'tal akhi.
Sebab apa? Dalam rafa' tidak ada beza i'rab dia. Dalam ketika rafa', kedua-dua ni akan rafa' dengan dhammah. Tak kira lah dia sahih akhir ataupun mu'tal akhir, cuma wajah beza dia muqaddarah ataupun zahirah sahaja. Jadi bila sebut fi'il mudhari' lam yattasil bi akhirihi syai', kemungkinan boleh jadi sahih akhir, boleh jadi mu'tal akhir. Kalau huruf akhir itu huruf illah, kita panggil mu'tal akhir. Kalau huruf akhir itu huruf sahih, kita panggil sahih akhir. Okay, apa yang nak titik beratkan? Pada yattasil bi akhirihi syai'. Poinnya, bila antum perlu ihtimam fi'il mudhari' itu mu'tal ataupun tak mu'tal, hanya ketika tidak bersambung dengan alif, waw dan ya. Apabila kalau fi'il tu bersambung dengan alif, bersambung dengan waw, bersambungkan dengan ya, ketika tu namanya af'al khamsah. Al-af'al al-khamsah, tak kira dia tu sahih ataupun mu'tal. Jadi apa dia af'al khamsah? Af'al khamsah ni adalah fi'il mudhari', tak kira lah sahih ataupun mu'tal, bersambung dengan alif ataupun waw ataupun ya. Takut-takut tertukar nanti, contohnya yaghzuna, yamshuna. Yamshuna tu fi'il mu'tal akhir, fi'il mudhari' mu'tal akhir, tapi af'al khamsah juga. Mana i'rab dia? Tak. Bila bersambung dengan waw, bersambung dengan alif, bersambung dengan ya, buang sahih dan mu'tal, tak pandang dah. Sebab apa? Dia bukan huruf akhir. I'rab, mahal i'rab adalah huruf akhir. Ketika dah bersambung dengan alif, dah bersambung dengan waw, bersambung dengan ya, tak ada peranan dah dia tu sahih ke dia tu mu'tal. Kedua-duanya namanya af'al al-khamsah. Jadi kat sini sebenarnya af'al al-khamsah ni ada dua bawah dia, sahih dan mu'tal, tapi tak dilihat. Sebab apa? Sama hukumnya. Sebab ketika bersambung dengan alif, waw dan ya, namanya sama sahaja af'al al-khamsah. Jadi bila kita nak bezakan sahih dan mu'tal, ketika lam yattasil bi akhirihi syai'un, itu pun hanya berlaku dalam jazam. Dalam jazam je yang mengasingkan dua ni. Dalam rafa' sama-sama rafa' dengan dhammah. Dalam nasab sama-sama nasab dengan fathah. Tapi kenapa boleh jadi dua ni? Kalaulah tak berbeza pada jazam, kemungkinan tak timbul pun. Dia akan sebut al-fi'lul mudhari' lam yattasil bi akhiri syai' dengan al-fi'lul mudhari' alladhi tasala bi akhiri syai'. Oleh kerana dalam jazam nanti sahih akhir jazam dengan sukun, fi'il mudhari' mu'tal akhir jazam dengan hazaf nun, terpaksa diasingkan jadi tiga bahagian. Jadi sini satu, sini dua, af'al qamsah nombor tiga. Padahal hakikatnya sama-sama adalah fi'il, fi'il mudhari'. Sama-sama fi'il mudhari'. Boleh. Jadi bila kita nak tahu sahih akhir ataupun mu'tal akhir, selama mana belum bersambung dengan alif, waw ataupun ya. Kalau dah bersambung, tak ada lagi istilah sahih, tak ada lagi istilah mu'tal. Kita ambil sikit tasrif fi'il mudhari'. Kita ambil yanjah. Macam mana tasrif dia fi'il mudhari'? Yan jahani, yan jahuna, tanjah. Dia seorang perempuan berjaya. Dua orang perempuan berjaya, tanjahani. Ramai perempuan yang najah. Apa dia? Yanjahna. Kita tasrif boleh tau, ramai orang boleh sebut tasrif. Tapi bila dia buat ayat, contoh dia tengah sembang dengan seorang perempuan, anti tak terlintas. Padahal okay, kita akan sampai sekejap lagi. Kamu najah, seorang lelaki tanjah. Dua orang sama, tanjahani. Ramai, tanjahuna. Okey, kat sini. Seorang, kamu seorang perempuan najah. Apa dia? Tan jahina. Pernah tak guna ayat? Kalau untuk sembang dengan seorang perempuan, hal anti tazhabina, tan jahina. Tak terlintas dalam tasrif boleh sebut, tapi ini sebenarnya. Maksudnya kalau antum jumpa orang yang boleh cakap fusah dan dia ra'i seorang perempuan mukhatab ni, dia memang hebat. Maksudnya dia sempat. Dia sempat jaga. Kalau dalam khitab dalam exam, perempuan biasanya memang jelas tanjah. Kedua orang perempuan sama dengan lelaki.
ramai perempuan apa dia? Tanjahna. Aku anjahu nanjahu. Okey. Sekarang ni tasrif ni untuk fi'il sahih akhir. Ghaib, mukhatab, mutakallim. Okey, kita nak tahu mana af'al khamsah, mana bukan af'al khamsah, tu je. Tapi ini kita datangkan contoh untuk sahih. Kalaulah kita nak tukar untuk fi'il mu'tal, datangkanlah contoh lain. Yamshi, yamshiyani, yamshuna. Tamshi, tamshiyani, yamshina. Tapi sekarang ni kita ambil contoh sahih akhir. Jadi dalam tasrif ni kita hanya akan jumpa fi'il mudhari' sahih akhir dan af'al khamsah lah. Mu'tal akhir kita kena datangkan fi'il mu'tal. Okey. Fi'il mudhari' al-af'al al-khamsah ni apa? Fi'il mudhari' yang bersambung dengan alif yang menunjukkan dua, tak kira lah lelaki atau perempuan, yang bersambung dengan waw, waw tu memang lelaki ramai, ataupun bersambung dengan ya al-mu'annathah al-mukhatabah, ya yang menunjukkan seorang. Jadi jangan faham ya tu ramai. Sebab nampak af'al khamsah ni, faham nampak af'al khamsah ni, nampak af'al khamsah ni, nampak macam semua untuk ramai, tak? Alif untuk dua, waw untuk ramai, ya tu untuk seorang mu'annas, khitab. Okay, jadi dalam tasrif ni, dalam 14 tasrif fi'il mudhari', yanjah ada sambung tak? Tak ada. Jadi dia apa? Dia fi'il mudhari' sahih akhir lah. Rafa' dia dengan dhammah, nasab dia dengan fathah. Khafat dengan apa? Khafat tak ada. Khafat jazam dengan sukun. Okey. Yanjah tak ada. Yanjaha ni ada tak? Ada. Jadi af'al khamsah. Yanjahuna ada sambung tak? Alif wa ya? Ada. Satu, dua. Tanjah ada. Ada tak? Tak ada. Tanjahani ada. Yanjahna ada ke tak? Tak ada. Macam mana nak i'rab yanjahna fi'il mudhari' mabni? Mabni apa? Ala sukun. Yanjahna. Tak apa, kita tak bincang lagi. InsyaAllah akan masuk dalam babul af'an. Tanjahu tak ada. Tanjahani ada. Tanjahuna ada. Tanjahina ada. Ni yang dimaksudkan dengan ya mu'annathah al mukhatabah. Tanjaha ni ada? Ada. Tanjahna? Tak ada. Yang ana bulat tu tak ada lah. Anjahu tak ada. Nanjahu tak ada. Berapa yang kita garis? Berapa yang digaris? 5? 6? 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang kita bulat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Bukan af'al khamsah, 7 af'al khamsah. Tapi kenapa nama khamsah? Kenapa tak nama af'al sab'ah? 7 bukan 5. Ha. Salah ke? Tak, khamsah ni raikan dari segi bentuk. Ada 2 yang berulang. Mana yang berulang? Ni berulang. 3 ni berulang. Tanjahani. Tanjaha ni boleh ihtimal 2 mereka perempuan, 2 orang perempuan najah, 2 kamu lelaki najah, 2 kamu perempuan najah. Iktibar berulang ni 7 buang 2 jadi 5. Jadi af'al khamsah dengan iktibar berulang lafaz. Tapi kalau dari segi tasrif dia ada 7. Dari segi huruf yang disambung ada 3 lah. Kita ada waw, ada alif dan kita ada ya. Ya cuma 1, waw ada 2. Alif ada 1, 2, 3, 4. 4 secara tafsil, 2 secara kalau tak berulang perkataan. Boleh? Itu untuk al-fi'lu al-mudari'. 8, 9 dan 10. Kita takhirkan ismul ladhi la yang sarif dalam muhadarah al-qadimah insyaAllah. Ada soalan? Untuk setakat tu. Tak ada, eh?
Okey, jadi itu untuk peta yang ketiga tadi kita ada mawadhi al-i'rab. Kita dah bincangkan 9 daripada 10. Kita tinggalkan ismul ladzila yang sorry. Jadi minggu depan sebelum kita tak akan masuk lagi babu ma'rifati alamatil i'rab, selepas kita takrifkan apa dia ismul ladzila yang sorry. Kalau tak dapat detailkan, kita dapatkan gambaran am apa dia ismul ladzila yang sorry, macam mana timbul ismul ladzila yang sorry, padahal hakikatnya dia hanya adalah isim mufrad ataupun jamak taksir. Tapi kenapa perlu didatangkan satu lagi ismul ladzila yang sorry dalam peta ni, kita akan datangkan minggu depan insyaAllah. Kita soalan setakat tu. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-tawil. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardudhu ilaina 'inda hajatina ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min al-'ajzi wal kasal wa na'udzu bika min al-jubni wal bukhl wa na'udzu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhlukatika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka dhakiruna wa ghafala an zikri al-ghafi. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.